Lisa. Ya. Oh, ke situ aja. Ayo. Arisa. Satu, dua, tiga. Shoot. Bisa. Ya. Oh, ke situ aja. Ayo. Arisa. Papa gini loh. Gini kan. Nah, gini kan. Nah, kayak gini. Iya. Sana kakak, sana. Sana. Sini, Sa. Gantian Larissa. Bingung Larissa. Mau mukul dia. Gak bisa. Tendang. Tendang lagi. Tendang. Hush. Tendang lagi. Hush. Lagi. Satu lagi. Hush. Lagi. Tendang. Thank you.